Masih bersama saya, Ala Jasmine, dalam Best 510 edisi 7 malam. Persiapan menghadapi banjir. 5,000 penduduk daripada beberapa buah kampung di Gua Musang, Kelantan bersiap sedia menghadapi musim tengkujuh dengan melakukan persiapan awal sejak sebulan lalu. Mereka menyediakan bot, membuat rumah pemindahan banjir dan menyimpan barangan ke tempat yang lebih selamat. Banjir tahun lalu menyaksikan 185 buah daripada 230 buah rumah di Kampung Batu Papan telah ditenggelami banjir. Kumpulan militan IS menjalankan kempen merekrut secara menyeluruh dan tidak memfokuskan kepada mana-mana kumpulan dalam masyarakat. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Sri Nur Rashid Ibrahim berkata, kempen kumpulan pengganas itu tidak memberi tumpuan kepada mana-mana pihak walaupun terdapat penjawa awam serta anggota tentera dikesan terpengaruh dengan IS. Polis tahu apa yang mereka lakukan dan tahu sesiapa atau mereka yang bersimpati dengan perjuangan IS. Kemalangan di LPT2. Seorang jurutera sebuah syarikat swasta maut apabila kereta mangsa terbabas di kilometer 252.1 Lebuh Raya Pantai Timur 2 LPT2 berhampiran hentian rehat dan rawat berasing dekat Jabur, Kemaman, Terengganu malam tadi. Kemalangan dipercayai berlaku apabila kereta jenis Pro 2 Myvic yang dipandu mangsa terbabas dan melanggar pembahagi jalan sebelum merempuh tembok konkrit jambatan Sungai Perasing. Dalam kemalangan kira-kira jam 10.45 malam itu, Muhammad Faizul Muhammad, 26 tahun, sedang dalam perjalanan pulang dari Seremban ke rumahnya di Kemasik. Beralih ke perkembangan luar negara. Di Brazil, pasukan penyelamat bertungkus lumus untuk sampai ke perkampungan terjejas akibat banjir lumpur setelah dua buah empangan utama negara itu pecah. Angka kematian dijangka meningkat ketika 30 dilaporkan hilang. Dua mayat ditemui di tepi sungai beberapa kilometer dari empangan yang pecah. 13 yang hilang ialah pekerja lombong Samarco. Di Georgia, Amerika Syarikat, seorang pelari maraton mati selepas menamatkan lariannya. Mangsa seorang lelaki berusia 35 tahun dilaporkan diberi rawatan sebaik saja beliau rebah apabila tiba di garisan penamat. Penganjur Rock and Roll Marathon mengeluarkan kenyataan mengesahkan kematian mangsa. Cuaca dikatakan panas pada pagi itu hingga mencecah hampir 40 darjah Celsius memaksa jarak maraton itu dipendekkan. Di China, pertandingan terjunan base antarabangsa Jambatan Anshun Palingha berlangsung di barat daya wilayah Kuizhou. Penerjun Australia Greg Henderson meraih tempat pertama selepas tiga pusingan. Manakala tempat kedua dimenangi peserta Amerika Syarikat dan ketiga peserta dari Jerman. 30 penerjun base dari 13 buah negara menyertai pertandingan ini dengan kemahiran unik di udara. Baik saudara, sekian paparan Best 510 edisi 7 malam. Untuk lebih banyak paparan, ikuti Nasional 8 bersama Wan Lokman Muhammad Faisal dan Farhatul Aisyati Osman. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejahtera.